Nak ajar royak bui sikit ni. Ekor ni. Tak payah duk servis panggil orang. Buat sendiri buka. Ni tengok ni gini mo ni ya Rabbi. Nampak dia apa? Oh, tengok ni, tengok ni. Allah, titik. Allahu akbar. Kalau dah aku ni enggak. Apa ni? Tengok ni. Hak ni cabut gitu je. Kalau ada vacuum cleaner sejuk, kalau tak ada kat di basahnya air je. Lain kali buat sendiri lah, tolonglah buat. Ya Allah. Ya Allah, tebalnya. Allah, aku bak rugi kat elektrik. Ni cuci dengan air deh. Ni. Cuci dengan air. Lepas tu bubuh dalam.